syahrul ramadhan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Kenyataan itu tetap datang tiap-tiap tahun. Tiap-tiap tahun Ramadan, Syekh Ramadan akan turun. Ramadan itu macam Syekh lah, macam Syekh Murabbi lah Ramadan ini, Syekh Mursyid lah. Ya, siapa yang tak taat pada Syekh Mursyid itu bulan Ramadan? Semua tak makan tak minum tak berani. Oh, itu mursyid besar lah itu. Mursyid lain tak tentu. Kalau Syekh Ramadan turun, bulan itu tegas dia, jangan makan jangan minum. Nampak itu, semua jadi baik. Waktu bulan itulah, waktu Syekh itu ada. Ya, ya malah Syekh depannya. Tapi kalau Tuan Syekh dah tak ada, apa jadi anak murid? Macam cikgu sekolah lah, kalau dalam kelas itu kalau tak ada cikgu, apa jadi anak muridnya? Baring layang-layang, baring surat lah, kumpulkan, macam-macam dia buat itu. Tapi kalau guru sudah ada depan, apa jadi? Nah, kita macam itu juga bila turunnya Ramadan, bila masuknya bulan Ramadan, Syekh Ramadan turun lah, semua orang bertasbih, baca Quran. Syekh Ramadan ada. Ya, tapi semua orang di dalam itu berdoa, bila Syekh ni nak pergi cepat. Ya, setengah orang itu bila sudah dekat hari akhir itu rasa lega sikit lah, Tuan Syekh nak pergi dah. Ya, macam Tuan Syekh nak balik London lah. Ya, kalau Tuan Syekh nak balik London, anak murid yang setengah itu rasa lega juga. Ya, boleh menapas lah bulan ini. Kalau tidak dia ada itu, ya, nak kata benci sangat pun tak juga. Ya, ini antara benci dan kasih ya. Ya, kasih apa itu, benci tapi rindu ya. Benci tapi rindu. Ini pelik orang berkasih. Jadi dengan guru kadang tu murid dengan guru macam itu juga, benci tapi rindu. Bila kita bercakap ni, Tuan Syekh saya rindu dengan Tuan Syekh. Tapi tengok perangai itu benci pun ada juga. Ya, maksud bila guru bercakap dia nak mendidik dalam itu. Kadang kalam-kalamnya perkataan itu menyentuh benda dalam. Orang lain tak boleh sentuh. Dia macam rasa rimas. Rimas tu benci lah itu. Rasa tak selesa itu. Jadi maka terwujudlah perhubungan benci tapi rindu. Itu yang tercetusnya itu. Ya, guru faham itu, tak apalah. InsyaAllah yang benci itu akan jadi bertambah rindu juga. Ya. Jadi begitu Syekh Ramadan ini bila turun, manusia berubah. Ini bulan nih, bulan Ramadan ini. Bulan yang dihubungkan dengan teras la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkataan yang pertama yang kita terangkan tadi itu kalimah thayyibah, amnya, khasnya itu yakni imam, dan makmumnya yang am itu lain daripada kalimah itu. Tapi kalau kita betul memusatkan tumpuan kepada penyaksian la ilaha illallah pada tahap fi kulli lamhatin wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah, tidak ada satu yang terlepas dengan ilmu Allah, yakni anbiya, aulia, siddiqin, syuhada wa salihin, itu digabungkan di antara zahir dan batinnya la ilaha illallah itu, yang sirri, yang batin itu Muhammad Rasulullah, yang zahir itu digabungkan yang jahir, yang jahri dan sirri itu, maka ketika itu berlakulah cetusan di dalam fi kulli lamhatin wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah. Itu perkataan, kesempurnaan perkataan itu dia akan masuk pada tangga yang kedua, perbuatan. Perbuatan itu as-salah. As-salah itu kita terangkan nak mengukuhkan lagi kesempurnaan bagi perkataan itu. Jadi nak buktikan kamu itu sudah terima percaya serah kalimah thayyibah itu, as-salah, dirikan salah. Tidak orang munafik boleh cakap saya terima percaya serah. As-salah itu dia furqan, dia nak farakkan lagi, dia nak tapis lagi. Furqan ini macam mana penapis lah, lagi halus, lagi halus. Tapi setengah nafsu manusia berkata, wah leceh lah macam ni, halus sangat lah. Weh, engkau kalau ada baju, engkau nak buat baju, kalau tukang buat baju pada engkau, pada awal pembuatan tukang baju itu kan kasar. Tiba-tiba engkau pergi, dia sudah halus sikit, engkau nak tak baju halus itu? Naklah. Manusia itu cita-citanya, kemahuan di dalam itu pada menuntut kesempurnaan. Kehalusan itu kesempurnaan lah. Cita-cita naluri manusia itu sempurna, nak lagi sempurna. Nak update lagi, nak update lagi, nak upgrade lagi. Macam itu Samsung dah keluar itu A7 pula sekarang ini. Sekarang Note 7 pun nak keluar. Nak upgrade tak? Oh pandai pula engkau nak upgrade.
Ini nak halus-halus, nak upgrade lah. Tapi bab ibadah ini berbunyi itu, penasihat agung kita di dalam itu berbunyi, alamak halus sangat lah, cukup lah sekadar ini. Tapi kalau bab-bab benda luar tak cukup, ada lagi. Nampak itu. Sepatutnya di sebelah sini yang tak cukup belah ibadat ini, bukan sebelah sana. Kita dah terbalik lah, dah terbalik. Itu akhir zaman kan terbalik lah itu alamat akhir itu. Ilmu yang kita baca, faham, ingat, kita terang ini nak seimbangkan balik. Ramadan ini nak seimbangkan balik, nak install balik, ya, nak upgrade itu, yang kurang itu nak tambah itu. Sebab itu syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Kenyataan bagi ayat itu nampak terang pada manusia, berlaku setiap saat demi saat, sampai penghujung kita akan lihat mana satu manusia di antara manusia yang sampai di mercu gerbang hujung bagi Ramadan kepada Syawal itu, yang sampai kepada matlamat tujuan berpuasa itu. Ya, kita harapkan diri kita orang itu. Tapi harap saja tidak boleh kalau tidak disertai dengan ilmu dan amal, tidak disertai ilmu dan zikir. Kalau harap tidak disertai ilmu dan amal, harap tidak disertai ilmu dan zikir, itu namanya ghurur, terperdaya, bukan harap itu. Ya, macam satu orang itu naik lift nak pergi tingkat 10, ya, dia picit tingkat 5. Haraplah tingkat 10, ya Allah sampaikanlah. Ada harapan agak-agak. Bila sampai tingkat 5, ping 5. Alamak, sudah takdir Tuhan. Inilah ilmu salah ini. Jadi apa yang dia harap itu tidak selaras dengan perbuatannya, tidak selaras. Itu yang kita tekankan, kesatuan dan keselarasan. Umat sekarang ini perlukan 3 perkara itu: terang, jelas, nyata, bersih, tidak bercampur, kesatuan dan keselarasan. Kalau bahasa kitabnya, terang, jelas, nyata itu an-niyah. Niyah itu maknanya qasad, kehendak, kemauan. Sebab manusia itu memang kehendak. Tapi kehendak itu tidak akan tetap pada kehendak yang sebenar-benar yang dikehendaki kalau tidak terang, jelas, nyata. Terang, jelas, nyata itu ilmu. Ilmu itu niat. Ilmu itu jadi niat, jadi kehendak. Setelah itu masuk tahap kedua, bersih, tidak bercampur. Ini ikhlas. Masuk yang ketiga itu sidqun, yakni kesatuan dan keselarasan, gabungan itu. Ya. Baik, kita sampai kepada perbuatan itu, yakni as-salah. Kita nak berhenti di situ. Jam berapa sekarang? 4.37. Jadi sudah hampir lah. Ya, sudah hampir. Baik, kita buka sekejap dalam mungkin 5 minit kalau ada soalan, soal jawab. Kalau ada lah. Apa juga yang muskil, apa juga yang kurang terang, yang percakapan tadi. Sebab percakapan itu dia agak luas penerangannya itu. Ya, sebab kita cakap cara am, nak gabungkan ilmu-ilmu itu semua pada satu tempat. Jika ada soalan, dipersilakan soalan. Ya. Ada satu soalan. Ya. Sekarang ni orang barat mengatakan nakkan kecemaran excellent, mana pengurusan emosi dengan creative thinking itu sama. Jadi pada skop tasawuf tu macam mana? Jadi dia panggil emotional intelligence kalau bahasa sekarang lah. Ya, mereka pukul gendang sekarang ni, emotional intelligence. Ya, maknanya orang yang dapat mengawasi atau mengawali perasaannya. Sebab itu pikir, rasa fikir ini. Pikir ini bila kita sebut pikir maknanya at-tauhid. Itu makna kita. Pikir. Bila kita sebut rasa maknanya at-tasawuf, makna ihsan. Ya. Bila sebut buat, perbuatan itu maknanya fiqh, maknanya Islam. Jadi iman, ihsan dan Islam, gabunganlah itu. Jadi ilmu tasawuf ini ilmu yang menerangkan, menjelaskan sudut zauqi, sudut mengalami merasa itu dikawal. Sebab diikatkan pusatan tumpuan itu pada kalimah itu.
Kalimah itu diikatkan kepada perjalanan Nabi, yakni anbiya, aulia, siddiqin, syuhada, wassalihin. Ini menjadi uswah, menjadi model manusia yang telah berjaya mengawali pikir rasa buatnya. Jadi kalau kita nak berjaya, ikut orang yang berjaya. Jadi oleh kerana fikir rasa buat amal kita ini, akar rumbinya itu ada hubung kait dengan rabitah, tambatan kasih mesra, dengan guru kepada guru, guru kepada guru, sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka di situ gelombang pengaruh berlaku secara ruhani. Tarbiyah secara rohani berlaku, mendidiklah murid itu. Itu yang sebenarnya lah akan berlaku. Sebab itu ilmu ini sebagai garisan, supaya jangan terkeluar apa yang kita buat itu. Sebab tidak mustahil manusia itu terkeluar daripada kebenaran, tak kira siapa dia. Ya, tak kira siapa dia itu, tidak mustahil dia itu boleh terkeluar daripada landasan. Sebab itu sifat awas, perhati, jaga, pelihara, kawal. Ini 5 perkataan ini: awas, perhati, jaga, pelihara, kawal. Awas, perhati, jaga, pelihara. Jadi bila kita awas dan bila ada sifat awas, kita akan perhati. Bila kita perhati, kita akan jaga. Bila jaga, terpelihara dan terkawal lah. Itu himpunan daripada ihsan tadi, muraqabah yang ada kaitan dengan perasaan tadi. Kena ada sifat itu yang berkekalan, menyuluh. Spotlight suluh dalam, spotlight suluh luar. Jadi ilmu suluh dalam, ilmu suluh luar. Ilmu ada 2, ilmu zahir, ilmu batin. Ya, jadi 2 ini kena berjalan sekali. Itu berkehendak pada mursyid yang tetap pada amalan itu. Bila tetap pada amalan itu, dia akan bercakap, tak lari pada pusatan itu. Jadi emotional intelligence yang dipukul canang oleh orang barat sekarang ini, bagi kita itu kacang lah. Bagi orang yang mana mudah senang daripada orang yang orang yang memelihara tradisi anbiya aulia ini, itu dia faham. Dia tengok, dia macam dia tahu. Penerang kita lebih lagi terang. Cuma terkadang itu penerangan itu ada agak keliru, sebab banyak manusia akhir zaman bila dia bercakap, kalamnya itu bukan kalam jam'iyah, kalam farqiyah. Jadi bila dia bercakap tentang zahir, dia tak nampak gabungan yang batin. Dia cakap yang batin, tak nampak yang zahir pula, belum bergabung. Jadi orang yang sampai tahap itu, bila dia bercakap agak confused sikit. Tapi orang yang telah gabungkan di antara zahir dan batin itu, ini maqam jam'iyah, makam perhimpunan. Orang dia sudah himpun ilmu zahir, ilmu batin. Bila dia bercakap, marjiknya, manusia ini ada bingkal di belakang ini, frame of reference. When I speak, I want to refer to the frame of reference. Accordingly, sejauh mana bingkal rojokan kita itu, library kita itu sekadar ilmu kita. Dan library itu ilmu yang hitam putih, dan ilmu yang dia amal, dia rasai setiap saat dan ketika. Sama ada manusia tiada, berseorang diri, beramai-ramai, dia tetap. Ilmu itu orang jarang. Jadi bila kita buat soal ini, banyak manusia dia akan marjiknya kepada ilmu hitam putih, sedangkan ilmu hitam putih tidak ada pengalamannya. Ketika itu penjelasannya kurang. Tapi kalau dia ada dua-dua sekali, baiklah. Bukanlah kita dakwah kita orang itu, waliyadzubillah, kita harap kita jadi orang itu. Harap semua orang boleh harap, harap tak salah, tapi dakwah tak boleh. Ya, tak ada dakwaan dalam pengajian. Dapat jawapannya. Ada soalan yang lain lagi? Bagaimana nak kalah, nak lemahkan nafsu itu? Bagaimana Tuan Syekh? Apakah banyak ingat tumpu itu? Naam. Kita nak kalah, nak lemahkan diri yang rendah itu, ingatkan diri yang tinggi. Manusia itu apa yang dia ingat? Kalau kita ingat hari ini nak makan nasi ayam, dapat nasi ayam tak? Dapatlah. Kalau kita ingat betul nasi ayam. Walaupun sebatu jauh, 1 kilo jauh kedai nasi ayam itu, terbang kita di sana untuk dapatkan nasi ayam. Manusia itu apa yang dia ingat? Ya.
Kalau kita nak tundukkan nafsu yang rendah itu, ingat nafsu yang tinggi itu, yakni ilmu yang tinggi, ilmu Nabi itu. Ingat itu. Tumpu di situ. Kalau kita tumpu, ingat itu, kita akan jadi itu. Pasti jadi. Kekuatan insan di dalam ingatannya, apa yang dia ingat, yakni apa yang dia pilih untuk ingat. Pilih itu. Ya. Jadi kita buat tetap, insya-Allah dapat. Pasti dapat. Ada yang lain lagi soalannya? Iya. Nak kekalkan tumpuan itu bagaimana? Bila dia bercakap nak kekalkan tumpuan itu, nak kekalkan tumpuan itu, soalnya nak tak nak? Nak. Nak tumpu pada apa yang nak lah, kekal lah. Kita jadi masalah ni, kita nak kekalkan tumpuan itu. Kalau kita nak kekalkan tumpuan itu, kata kita nak kekalkan tumpuan kepada kipas itu, mata kita tengok sana, nak kekalkan tumpuan pada kipas, boleh tumpu? Tak boleh lah. Tumpu di situ. Kalau kita nak, soal apa yang kau nak? Apa yang kau nak itu? Apa yang kau nak itu kau tumpu situ. Baiklah, kita tumpu, kita berhenti insya-Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu